الذي سخر لنا هذا وما كنا له مكرمين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Semoga kita sentiasa dilindungi dalam perjalanan kita dan destinasi kita sempurna. Tapi kita pergi sempurna. Okay, hari ini kita naik private jet. Selamat datang ke Lahad Datu, airport paling rock and roll. Aku pernah sampai. Relax je. Turun-turun kapal terbang, kau jalan sini masuk. Bag tak ada belt pun. Datang naik lori hantar, angkat sendiri. Memang style. Kini kita orang punya pilot Haji Nur Amin. Hai. Rockstar ni. Ha. Siapa rockstar? Kita punya si mata sama. Jom kita sama-sama tengok perjalanan kita sepanjang ada beberapa jam kita dekat Lahad Datu ni sebelum kita sampai ke sempurna. Okay, jom, dah panas. Alright, destinasi pertama kita di Lahad Datu. Kita 800 meter above sea level. Menara Kayangan. Diorang dah naik atas dulu lah. Tapi aku nak tengok view dekat sini dulu. Sebab apa? Restoran Kayangan ni macam ada view je. Nak tengok. Tapi cantik. You see semua hutan-hutan tebal. You can actually see laut kat ujung sana. I bet there's so many islands kat sini. But kita nak naik atas tengok Menara Kayangan dulu. Kita sekarang dekat atas Gunung Silam. 600 meter point ni tau. Tapi kalau naik atas lagi, it gets higher. 800 meter dari paras laut. Gunung Silam ni adalah gunung tertinggi dekat Lahad Datu. The highest point and the view from here is incredible. Dah jumpa sudah kita ketam merah tu. Ah, mana ketam merah? Weh, ketam merah. Yeah. Sia dulu dalam hutan. Betul. Aku tak pernah tengok ketam dalam hutan tu. Korang nampak kita kat atas gunung ni kan? Gunung ni sekarang 800 meter lah. Level kita ni about 600 meter, betul tak? 600 meter. Tiba-tiba ada ketam kan? Korang jangan tipu lah. Korang pernah tengok ketam dalam hutan tak, bro? Ada hutan mungkin lah. Mungkin lah. Dan atas gunung, bro. And the weirdest part is spesies ketam merah ni dia adalah freshwater crab, bro. Ni first time Alif dekat Lahad Datu. I'm impressed. Ada banyak destinasi-destinasi dekat Sabah ni yang cantik-cantik that I've been to, but definitely Lahad Datu is one of my favourites now. Anyway, kerajaan ada buat inisiatif tau. Diorang plan, ada diorang nak buat cable car daripada hujung pulau tu sampai ke puncak Gunung Silam ni. So hopefully it will happen in the future. Sebab right now, tak ramai orang tahu Lahad Datu ni. Saya tengah boleh, tak apa. Boleh je. Tak kacau. Ah, okay, come. Orang baru sampai sempurna. To get to Mabul, you gotta take a boat. Probably 1 jam kot.
But I guarantee you, perjalanan dia nak pergi Mabul ni memang cantik, babe. But tapi Regatta Lepa ni kita kena patah balik kat Semporna. But the island where we're going, simply beautiful. Kita naik boat dulu. Sampai dah di Mabul. We're staying at Smart. Air dia will definitely menjeliskan orang-orang yang dekat Maldives tu. Tak apa, jauh-jauh bro. Air lawa bro kat sini. Besar doh. Bukan burung bro. Kelawar. Kelawar di siang hari bro. Kelawar kat sini pun dah tak tidur malam lah. Tuan dah jalan, dah check in semua. Brother-brother kita ni dah banyak menolong dekat Mabu Island ni. Letak bag, hantar bag, part of the service. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Perjalanan nak sampai sini, daripada KK tadi, I think almost the whole day. But dia punya perjalanan bila masuk bilik tu, bismillah, it is definitely worth it. Wow. Guys, check out the room. Wow. Yes. Yes. Now this is the way I like it. End of a good trip. Baru sampai first day in Mabul. We'll see you guys tomorrow. Esok kita nak pergi diving. Tapi bukan diving lah. Kita pergi snorkel. Berenang-berenang aja.